Okey, kita teruskan lagi pembelajaran kita. Okey, sebelum tu saya ulang semula untuk limit ni. Okey, bila dapat soalan limit, mula-mula sekali kita kena sub value of A. A ni maksudnya bila soalan tulis limit x approaching apa tu kat bawah tu kan. Ha, kita sub value tu and then kita akan dapat possibility sama ada dapat value. So bila dapat value yang cantik, that's our answer lah. Ataupun fraction kita boleh je dapat 0 over 0. So bila dapat 0 over 0, we cannot stop yet. Kita kena teruskan lagi. Kita kena cari, cuba buat factorization ataupun cuba multiply with conjugate. Multiply with conjugate ni bila soalan tersebut melibatkan set lah. Okay, set berapa ikut dia lah. Tak semestinya set 2 je. Ikutlah set berapa pun. Untuk hilangkan dia punya set tu, kita multiplykan dia punya conjugate. And then kita patut dapat jawapan yang cantik lah. Okay, kita cuba example 2. Okay, so first and foremost, kita biasanya kita akan try dululah masukkan agak-agak 2 kuasa 2 tambah 3, negative 2 kuasa 2 tambah 3 darab negative 2. So, 4 tolak 6 kat sini patut nak dapat negative 2. So, soalan ni kita, dia akan dapat value negative 2. So kita tak payah factorization ataupun multiply with conjugate, tak payahlah. Kita buat semula cantik-cantik sikit. Okay, limit x approaching negative 2 akan hilang bila mana kita substitute negative 2 ke dalam x. Okay, dapatlah value-nya 4 tolak 6 which is sama dengan negative 2. Okay, kita try pula B. B 3 darab 0, 0 tambah 1. So, sekejap pun dia akan jadi 1. So, ni tak payah buat factorize ataupun multiply with conjugate lah. Okay, so kita sub sahaja 3 darab 0 tambah 1. So, dapatlah jawapannya adalah 1 which is sama dengan 1. Okay, lagi. Kita try sub dulu. 4 darab 7, tak jadi kosong. Ini atas pun tak jadi kosong. Denominator dan numerator tak jadi kosong. Awak cuba congok dulu kan. Sebab kita nak buat terus proses. Kalau dia dapat kosong, kita kena teruskan multiply with conjugate ataupun factorization. So ini bila kita sub, kita tak dapat kosong. Jadi kita boleh buat macam biasa sahajalah. Kita just terus gantikan sahaja value x tu dengan 7. Okay, so dapatlah 7 darab 4 dapat. Okay, so ini akan dapat 9. Yang ni akan dapat 30. Okay, so dapatlah jawapannya adalah 10/3. Bila kita matikan guna sifir 3. Okay, so untuk yang ni pun kita tak payah split. Biasanya jarang kita split guna properties. Kita boleh teruskan, terus substitute sahaja. Okay, 2 kuasa 2 kuasa 5 3 2 kuasa 3 tolak 4. Okay, so yang ni patut dapat jawapannya adalah 1280. Awak boleh try kerja sendirilah, kau tak sure ya. Okay, gitu sahaja. So, ni bila kita sub value x, kita boleh terus dapat jawapan yang cantik. So, tak payah pening-pening. Okay, untuk example dia 3 ni awak boleh DIY. Buat sendiri. Okay. Buat sendiri ya. Example 3. Cuba senang sahaja.